ke nak tunggu kat tempat lain, kita tunggu kat top ni. Yalah, I'm thinking that is Dia orang kuat untuk lawan. Dia mungkin dia orang akan fight sini. Dia mungkin akan datang dengan Klopp kan. Tapi kena triple race lah nanti. Aku boleh bet lah Klopp tu. Ya, pun boleh. Kalau dia orang datang kat kau, kita orang dekat. Dia orang nak datang ke? Tak tahu. Nampak macam tak datang. Dia orang datang sebelah kau. Oh tu? Aku Magnus lah. Magnus susah sikit lah. Kita ada DP tu, kita kuat. Kau nak ambil dia punya tu? Kau nak ambil dia punya. My sentiments precise. In my fly of hymns of vengeance. Okay. What are they doing? Dia lambat. Dia patut kena ada kat tengah Klopp sebelum orang sampai. Klopp dengan Magnus of Lady. Bukan. Ni positioning kena jaga. Kena tangkap dengan Klopp, kena skewer. Aku kena beli boots ni sekali ni. Tak apa, kita dua rings lah bang. Korang. Urusah Witch Doctor. Sahan lane. Ya, dia blok sini tu. Kita blok tu. Dia punya range first kill tu jauh gila kan, dia tarik kau. Dia sengaja bagi dia level tu. Apa kill banyak. Tak ada payment. Lagi tak ada. Sini, aku Kau kena cakap aku first game pula. Gila. Gary tu. Aku ingat dia akan betul-betul depan kau. Tak apa, actually boleh harus tu. Memang untuk aku bagi dia XP kau. Kau okay, satu level lagi. Satu pip lagi level. Jadi kita boleh dia sampai ni. Aku pull yang next. Okay tak? Red dead. Dia orang boleh buka coach eh? Nice. Yang bagi duit. Paling duit ni apa? FC Flynn dia sangat soft.
Lane bottom sangat susah. Welcome top. Dining dengan I'm ready lah. Pokok stand dapat dia double reach. Lepas tu Chris pun ada, Jerry pun ada untuk pun ada untuk. Ni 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 go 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 this guy, this guy. Go next ni ni. Go dia ni. Ah shit. Yeah. Ada saya ada solve untuk you. Get back a bit. Thanks. Snake my first. Going there. Oh, lama Roshan langgar saya. Jiwa punya Roshan. Ya, aku dah aku nak pull lagi. Ayah, aku menyesal. I have no TP here. I'm running. I am there. Ah, my fairy. Aku punya sauce gila. Dan aku tersadir lebih mulia. Rocket. Oh, betul tujuh dia, aku clarity lagi. Tak clarity. Sebab dia dah pakai, baru pakai rocket. Dia ni kacau. Why are you thinking of fighting, man? Oh. Sikit lagi. Nice, teman. Betul. Yeah, KSTR. Nice. Aku tu properly tak ada debut. Kita tak boleh. Please, clock jangan sampai sini lagi. Sis, ni dapat. Oh. Oh, yeah. Shit, I forgot. Let my vengeance soar. My next stalker is so dead, almost dead. No, next stalker. Oh. Okay, that's what dia dapat. Yeah. Okay. Oh, it's good. Susah, which doctor ni? Saya pun tak tahu macam mana nak bantu dia. Kerana susah dia sangat Tak apa, malam kau kejar dia. Malam. Kuria kau kenapa tak sampai? Okay, thank you for that. Tak ada TP ke lelaki? Stop run, dia kasi stop dia punya kok. Alamak. Punya mid datang. Bang, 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 dia baru lompat. Kan dah tak ada lagi. Oh, aku pula glimpse. Glimpse rocket tu, please, please. Glimpse rocket tu, video. Haa, sakit gila dia punya rocket. Kasi glimpse rocket. Nice. Oh, aku dah cek. Mesti lompat kat orang pelan tau. I mean, it's so strong. Night Stalker. First night memang, memang dia tua. Lagi lawan line up yang kena silence tu mati. Yeah.
Aku lupa kau SF takkan ambil ulti level 6. Rugi. Tengok-tengok keadaan lah. Kadang-kadang aku ambil je. Kau lawan macam quad mid yang jam aku ambil lah. Kalau necro and death tower aku ambil lah. Tapi kalau macam ni aku mati. Kalau rotate tu orang aku ambil. Kau seorang asyik. Aku stun kat tu. Aku bagi kau pelan. Haa. Liki tau. Okay, so, ulti. Oh, lah. I should run aja. Diorang baru mati ya, bos. Oh, Vision, please. I should run. Oh, iya. Kenapa DB kau tak pakai ulti je? Ada akhir mungkin. Jangan pergi. I'm coming. Alamak. Dia nampak aku kat atas ni. Dia what eh dekat situ. Tak ada kau dia gas dia kau dengan dia punya roket. Dia ada ulti. Aku datang dengan smoke. Nak bagi dia mana. Go. Yep. Kita punya BP macam tower pun tak dapat lagi. I am not arguing. Magnus is still here. So, all good. Why is he there? I'm coming. I'm running top. Illusion has you. My sentiments precisely. My TP is short. Zeus is 9. Oh, please go back sini. Yeah, yeah. Tak. Sider. Okay, let's go. Saya dah swap. Saya swap dulu eh guys. Saya swap dulu okay. Ya. Let me swap. Lepas tu boleh distract the... Kalau kau swap, quality terus. Dia tengah tu. Takut sangat push lah. Takut pilih. Mahal kita punya bait ni. Dia miss, dia miss. Zeus ada lah. Kalau lawan Zeus kau tak ambil silent. Alah. Which doctor? Tak nampak ke saya dekat sini. Faster. Sikit lagi. Shut down mana? So, Chris dah lama tak tengok aku main SF lah. Benda tak go magic lah. Aku memang right click top kau sahaja. Memang bullshit dia build. It was only a matter of time. What the hell this? Nice.
stalker. Apa sih this game, bro? Get baited, boy. I am not her. Video baru guna ni itu dia tahu tu illusion ke? No, it's real. Kalau dia ulti aku boleh. I don't have TP but nice stock is running there. Macam lembut sangat. Oh, saya takut. Oh, ikut ni lah. Ini apa tu ni? Ya, nice stalker tak lari ke arah kita ke? Dia tak cuk. Sama di skill. I need vision. Yeah. Running. Oh no. Saya tak nampak. Ego. Ada ward ke? Ada sentry je. Saya ada sentry je. Tak apa, stay behind lah. I think they are coming. Stay at the top. Dia ada, dia from here. Just push, I guess. Destroy enemy subtract.
Shoot him, Sean. Tormentor belum lagi ya? 20 ke Tormentor? Kita main dan tak biasa sangat, tapi macam kita efficient lagi dah tahu-tahu tu. Am I dead? Oh nice, I got it. Oh no, not worth. Aku mati tapi tak dapat. Kau dah lupa ke kita ada factor risk dalam game ni? When Chris is in the game, no shot is yours. No free shot for you. Aku lupa, aku dah beli pun. Oh, you dah beli je? Sebab tu dalam fight tadi, diorang kena je. Disruptor shot is too good for not fighting. Bapak aku orang ni. Oh, kena satu TP. Oh, this is... Please. That's more like it. Use it. Tak sampai. Yeah, I'm coming. He's running. Dia dah TP dah. Dia dah satu. Wait, mati. Nice. Aku pula pergi begini lah, selama usaha pergi on masuk next. four, five. Things. Five drums ready. Go lah, go Roshan. Lari keluar pula. Kenapa dia aggro dekat aku? Sebab aku punya ni. Idiot would have gone harpoon or something. Let my vengeance soar.
Tidak ada. Harus lebih tinggi setahun. Ah, saya patut swap dia punya. Rashad dekat mana? Takut run away from bench. Alah, tak nampak. The vision is too. I cannot see. Do you want to bagi vision? Jauh. Too far. To make them move around. I'm gonna push stop. Kali keluar. Ya, fuck you. Dia lompat ke dalam. What the hell? Dia lompat ke dalam. Dia misclick. Okay, I'm getting out. Nice, fast. Boring. Dapat. Mega out. Sudah. Yes. Time to use all the money. I'm gifted from the Tempest of Battle. As you wish. Now they will suffer.
Let's see how you like keeping fun as I think. Tadi lari. Sedih. Dia kejar saya. Aku beli Yulis untuk kau punya ulti. Ni ni, ready ready ready. Ulti. Oh shot dia dai. Oh nice. Nice. Aku tak dapat 6 rampage. Aku dah ulti.